Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani saya ucapkan kepada barisan juri yang adil dan lebih bijaksana, guru-guru yang dihormati, serta rekan-rekan pembaca bestari yang gigih berusaha. Izinkan saya memperkenalkan diri saya. Saya ialah Rosabel Jazlyn Roy, berumur 12 tahun dan merupakan seorang murid tahun 6 di SK St. Paul Kolopis Penampang. Saya memegang jawatan pengawas sekolah di sekolah saya dan bercita-cita untuk menjadi seorang dokter apabila saya dewasa nanti. Hobi saya pula adalah membaca novel dan komik serta bermain aplikasi Roblox dan Mobile Legends dalam telepon bimbit pada masa lapang. Saya sebagai wakil pembaca bestari kategori bahasa Melayu untuk sekolah saya akan menyampaikan 3 buah resensi buku kegemaran saya kepada Anda semua. Buku pertama yang ingin saya kongsikan bertajuk Atomic Habits. Buku ini merupakan karya terkenal James Clear yang pertama kali diterbitkan pada 16 Oktober 2018. Buku ini menjadi buku terlaris dan telah diterjemahkan lebih daripada 50 bahasa termasuk bahasa Melayu. Buku ini mengandungi lebih daripada 300 halaman muka surat yang membincangkan tentang teknik praktikal untuk membentuk tabiat baik dan menghapuskan tabiat buruk. Siapakah James Clear? James Clear adalah seorang pakar dalam bidang perubahan tabiat dan peningkatan diri. Beliau menulis buku ini berdasarkan kajian saintifik serta pengalamannya sendiri. Buku ini menekankan bahwa kejayaan bukanlah hasil perubahan besar secara mendadak, tetapi terhasil daripada usaha konsisten dalam membina tabiat kecil yang positif. Contohnya, jika seseorang ingin membaca lebih banyak buku, dia tidak perlu terus membaca satu buku setiap hari. Sebaliknya, dia boleh bermula dengan membaca satu muka surat sehari dan beransur-ansur meningkatkan jumlah bacaan. Peribahasa yang tepat untuk tabiat ini, sikit-sikit lama-lama jadi bukit, yang bermaksud usaha yang dilakukan sedikit demi sedikit akan mendatangkan hasil yang besar jika dilakukan secara berterusan. Bagaimana kita boleh memastikan tabiat ini berterusan? James Clear menasihatkan sentiasa bermula dengan langkah kecil karena jika tabiat yang ingin diubah terlalu sukar, seseorang akan cepat berputus asa. Kita juga boleh memberikan ganjaran kecil kepada diri kita pada setiap perubahan yang diingini sebagai motivasi untuk meneruskan keinginan kita. Contohnya, Ali menonton rancangan kegemaran beliau setelah berjaya menyelesaikan sesi sinaman sebagai ganjaran untuk dirinya. Bagaimana pula menghapuskan tabiat buruk? Prinsipnya sama, digunakan tetapi diterbalikkan. Sebagai contoh, Ana yang cenderung dengan penggunaan media sosial ingin mengurangkan penggunaannya. Dia boleh memadam aplikasi media sosial daripada telepon atau menggunakan aplikasi yang menghadkan masa penggunaan telepon. Tabiat buruk juga boleh dijadikan tidak menarik dan memahami kesan negatifnya, seperti diri Ana seperti meminggirkan kesan buruk kepada matanya jika menggunakan telepon terlalu lama. Satu lagi konsep paling penting dalam buku ini ialah perubahan identiti diri. James Clear menekankan bahwa seseorang perlu melihat dirinya sebagai seseorang yang sudah mengamalkan tabiat yang diinginkan. Sebagai contoh, jika Alyong ingin menjadi seorang pelari, dia harus menganggap dirinya sebagai seorang pelari walaupun baru bermula. Mengapa? Dengan cara ini, tabiat itu akan menjadi sebahagian daripada identiti Alyong dan menjadi lebih mudah untuk berterusan. Kesimpulannya, Atomic Habits adalah buku yang memberikan panduan praktikal tentang seseorang boleh mengubah hidupnya dan membina tabiat baik dan menghapuskan tabiat buruk. James Clear menegaskan, perubahan bukanlah sesuatu yang mustahil untuk dicapai. Buku yang kedua yang ingin saya kongsikan bertajuk Matilda. Buku ini adalah sebuah novel kanak-kanak yang dikarang oleh Robert Dahl. Matilda telah diterbitkan pada 1 Oktober 1988 oleh Jonathan Cape. Sejak diterbitkan, Matilda menjadi satu novel kanak-kanak paling populer dan telah diadaptasi menjadi film pada tahun 1966, serta musical di West End London dan Broadway. Pada tahun 2022, 11 film musical turut diperkenalkan. Buku ini mengisahkan tentang seorang gadis kecil luar biasa bernama Matilda Wormwood.
Walaupun dia memiliki kecerdasan luar biasa, Matilda diabaikan oleh ibu bapanya dan berdepan dengan seorang pengetua sekolah yang kejam. Namun, dengan berbekal kepintaran, Matilda berjaya mengubah nasibnya dan memperoleh kehidupan yang lebih baik. Apakah keistimewaan gadis ini? Matilda Wormwood adalah seorang gadis kecil yang mempunyai kebijaksanaan luar biasa. Pada usia 3 tahun, dia sudah boleh membaca sendiri dan menjelang usia 4 tahun, dia sudah membaca buku-buku kompleks dari perpustakaan. Namun, di sebalik kebijaksanaan Matilda, ibu bapanya yaitu Enci dan Puan Wormwood tidak menghargainya dan lebih mementingkan television serta perniagaan kereta terpakai mereka. Karena sering diabaikan, Matilda membalas dan menggunakan gurauan nakal terhadap ibu bapanya seperti menuang gam ke dalam topi ayahnya dan menggantikan shampoo kepada pewarna rambut dengan harapan ibu bapanya akan memberikan perhatian ke atas dirinya. Namun, tanpa menyadarinya, perbuatan ini lebih menjadikan ibu bapanya marah dan lebih mengabaikannya. Namun, apabila mula bersekolah di sekolah rendahan Crunchem Hall, Matilda bertemu dengan guru yang baik hati, yaitu Cik Honey. Gurunya menyadari kepintaran Matilda yang luar biasa. Matilda sangat senang hati dan gembira mempunyai guru yang baik. Namun demikian, sekolah itu dikawal oleh pengetua yang kejam, Puan Trunchbull, yang terkenal dengan hukumannya yang keras ke atas pelajarnya. Beliau amat ditakuti oleh pelajar karena satu kesalahan saja akan membawa kepada hukuman yang tidak masuk akal. Matilda merasa tertekan dengan pengetua di sekolahnya dan secara tidak sengaja Matilda menyadari dirinya memiliki kuasa telekinesis di mana pada suatu hari dan tidak sengajanya dia telah menumpahkan segelas air tanpa menentuhnya semasa berada di dalam kelas Miss Trunchbull. Di sininya bermulanya kepintaran dan kuasa telekinesis Matilda digunakan olehnya untuk membantu dirinya dan Cik Honey. Cik Honey merupakan seorang yang miskin karena perbuatan Puan Trunchbull yang telah merampas harta pusaka keluarga Cik Honey. Matilda telah menggunakan kuasa telekinesisnya dan menggerakkan kapur di papan hitam dan menulis mesej seolah-olah roh ayah Cik Honey yang melakukannya. Puan Trunchbull yang ketakutan telah melarikan diri dan tidak kembali ke sekolah itu lagi. Dan Cik Honey, guru yang baik hati, telah mengambil alih tugas sebagai pengetua. Semua pelajar sangat gembira dan bersemangat untuk ke sekolah selepas pengetua mereka bertukar. Matilda juga dipindahkan ke kelas yang lebih tinggi karena kepintarannya. Matilda menjadi lebih rapat dengan Cik Honey, dan Cik Honey menganggap Matilda seperti anaknya sendiri. Bagaimanakah pengakhiran buku ini? Di penghujung buku ini, ibu bapa Matilda melarikan diri ke Spanyol karena mereka melakukan penipuan lalu ianya terbongkar. Ibu bapa Matilda semakin tidak peduli dengan anak mereka dan bersetuju dengan mudah apabila Matilda meminta kebenaran untuk tinggal bersama Cik Honey. Akhirnya, Matilda mempunyai ahli keluarga yang benar-benar menyayanginya, yaitu Cik Honey. Novel Matilda mengetengahkan tema kepintaran, ketidakadilan, ketabahan, dan kasih sayang kepada pembacanya. Novel ini juga menekankan pentingan pendidikan sebagai batu loncatan untuk mengubah kehidupan dan keberanian untuk mengatasi kezaliman. Apa yang boleh saya belajar daripada buku ini? Kita boleh memperoleh kehidupan lebih baik jika kita menggunakan akal dan pikiran ke arah kebaikan. Berani karena benar, boleh menyelamatkan kita daripada terus dizalimi. Seterusnya, buku yang terakhir yang saya akan kongsikan pada Anda bertajuk A Street Cat Named Bob and How He Saved My Life, ataupun terjemahan daripada bahasa Melayu, Si Kucing Jalanan Bob dan Bagaimana Bob Menyelamatkan Hidup Saya. Buku ini merupakan sebuah memoir yang ditulis oleh James Bowen dan diterbitkan pada tahun 2021. Buku ini mengisahkan pengalaman sebenar beliau yang juga seorang pemuzik jalanan di London. James bergelut dan ketagihan dada dan ingin keluar daripadanya. Sejak diterbitkan, buku ini diterjemahkan lebih daripada 30 bahasa dan mendapat banyak sambutan luar biasa. Kisah ini juga diadaptasi menjadi film A Street Cat Named Bob pada tahun 2016, diikuti dengan
A Gift from Bob pada tahun 2020. Bagaimana James boleh berjumpa dengan Bob, si kucing jalanan? Dalam perjalanan kehidupannya dan penuh kesukaran, James terjumpa seekor kucing jalanan berwarna oranye yang cedera. James mengambil keputusan untuk merawatnya dan selepas sembuh, kucing itu enggan pergi, seolah-olah memilih untuk terus bersama beliau. Dia akhirnya menamakan kucing itu Bob, tanpa menyadari bahwa pertemuan mereka itu akan mengubah kehidupan James. Sejak itu, Bob menjadi sahabat setianya, mengikuti James kemana-mana saja, termasuk ketika dia bermain musik di jalanan atau menjual majalah. Kehadiran Bob yang comel menarik perhatian orang ramai sehingga James lebih dikenali, sekaligus membantunya untuk memperoleh pendapatan yang lebih stabil. Bob menjadi inspirasi kepada James untuk terus berusaha mendapatkan kehidupan yang lebih bermakna. Bob menjadi teman setia James karena sebelum ini James hidup keseorangan, menyebabkan James berasa bertanggung jawab untuk menjaga kehidupan mereka berdua. Perlahan-lahan, James mulai meninggalkan ketagihan dada dan menyelubungi selama ini. Apa yang boleh kita pelajari daripada buku ini? Kisah benar ini bukan hanya sekadar persahabatan antara manusia dan haiwan, tetapi juga tentang peluang kedua yang hadir dalam hidup. James membuktikan bahwa walaupun seorang telah melalui masa-masa yang sukar, mereka masih boleh bangkit dan mengubah kehidupan mereka. Boleh jauh juga mengajar bahwa kasih sayang dan kesetiaan boleh datang dalam pelbagai bentuk, termasuk hewan yang menemani kita pada saat paling gelap dalam hidup. Tanpa sadar, Bob telah menyelamatkan James daripada terus terjerumus dalam najis dada. Ini menunjukkan bahwa satu perbuatan baik, walaupun kecil, boleh memberi kesan yang bermakna kepada kehidupan seseorang. Cerita benar ini memberi inspirasi kepada ramai orang di seluruh dunia. Banyak pembaca yang berkongsi bagaimana kisah ini memberikan motivasi kepada mereka untuk menghadapi cabaran hidup dan lebih cekal dan tabah. Malah ada yang merasakan bahwa buku ini membantu mereka untuk lebih menghargai hewan peliharaan mereka sendiri. Kesimpulannya, A Street Cat Named Bob and How He Saved My Life adalah sebuah kisah yang menyentuh hati dan penuh inspirasi. Buku ini membuktikan bahwa semua berhak mendapat peluang kedua dalam hidup, dan dengan keazaman serta sokongan yang betul, mereka mampu mengubah nasib mereka. Buku ini juga menunjukkan bahwa persahabatan boleh hadir dalam bentuk yang tidak dijangka dalam menghadapi cabaran hidup. Novel ini bukan saja menghiburkan, tetapi turut memberi pengajaran tentang kasih sayang, tanggung jawab, dan usaha untuk memperbaiki diri. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih kerana telah mendengar perkongsian saya pada kali ini. Semoga kita berjumpa sekali lagi.